Dalam satu majlis berasingan, Perdana Menteri berkata beliau mempunyai satu lagi agenda utama yang belum ditunaikan oleh beliau untuk Sarawak. Agenda itu ialah untuk meletakkan Sarawak setaraf dengan pembangunan di negeri-negeri lain di Semenanjung. Katanya pembangunan ini akan berpaksikan keadilan sosial untuk pembangunan yang seimbang seluruh negara. Tapi ada satu lagi agenda yang pada saya sebagai Apai Besar Malaysia belum lagi dapat saya tunaikan, ialah untuk meletakkan negeri Sarawak ini dari segi pembangunan dan pendapatan rakyatnya berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan negeri-negeri di Semenanjung yang lebih maju lagi. Tambahnya, sepanjang pentadbirannya selama 6 tahun ini, beliau sudah melakukan 50 lawatan ke seluruh pelosok negeri ini bagi memahami dan melihat sendiri keperluan Sarawak. Perdana Menteri berucap merasmikan Pusat Transformasi Luar Bandar RTC Kedua Sarawak di Betong. Ujarnya, kerajaan terhutang budi dengan penduduk luar bandar yang menjadi penyokong tegar dan kuat Barisan Nasional. Justru beliau meminta rakyat terus menyokong BN kerana mempunyai perancangan yang belum dilaksanakan dan berharap tidak terpengaruh dengan janji pembangkang.